Tengok saya burung kita ni ha. Allah sian dia. Allah tengok. Nampak tak? Nampak tak? Alah, saya macam lagi sekejap aku lindung supaya nampak burung tu. Allah sian dia. Nak makan ke lah? Dia ingat mama dia datang. Sat mama pergi cari makan tu, sat pergi makan. Allah lapar ke? Lapar, sabar. Sabar. Ini bukan mama kau ni. Ni bukan mama kau. Belum. Allah, tunggu dia ingat mama dia datang. Aduh, badannya. Itulah kat pokok ni je pun. Kecil je pokok ni ha. Boleh sampai. Don't worry.